Okay, hi class. Okay, kita continue for today for topics quadratic equation and function. So, what do you understand about the roots of a quadratic equation? So, roots ni apa? Saya nak ingatkan balik. Roots ini, dalam bahasa Melayu dia adalah punca. Punca bagi persamaan quadratic. The roots of a quadratic equation ax squared plus bx plus c equal to 0 are the values of the variable x which satisfy the equation. So, values untuk x. So, x ini adalah roots for a quadratic equation. Do you know how the roots of a quadratic equation are determined? So, cara dia, first, there are one or two values of the variable that satisfy a quadratic equation. So, tengok, 1 or 2. So, maximum untuk quadratic is equal to 2 roots saja. Kena ingat, kalau quadratic, maximum 2 roots. Kalau cubic, maximum 3 roots. So, it can be 1, it can be 2 untuk quadratic. So, the values of the variable that satisfy a quadratic equation are known as the roots of the quadratic equation. So, the value of variable ni, value of x lah, yang memenuhi quadratic equation, yang satisfy ni yang memuaskan. Yang memuaskan, yang sesuai untuk quadratic equation, kita panggil sebagai punca quadratic equation tersebut. So, tengok, what is the relationship between the roots of a quadratic equation and the position of the roots? The roots of a quadratic equation, ax squared plus bx plus c equal to 0, are the points of intersection. Kena ingat, bila kata roots je, means point of intersection of the graph of the quadratic function. So, kalau ada graph, quadratic function graph, points of intersection dia adalah the roots for that particular graph, particular equation. And the x-axis, which are also known as the x-intercept. So, awak belajar intercept ada dua. Satu x-intercept, satu y-intercept. X-intercept means any points that intercept with x-axis. So, x-axis yang bawah ni. This is x-axis. So, ini y-axis. Fx, dalam kes ni, y-axis awak adalah fx. So, the intersection of this graph and the x-axis is called x-intercept. Kita tahu x-intercept. And it also the roots for this quadratic graph equation. Kena ingat. Kalau sebut quadratic equation saja, macam mana nak cari roots daripada graphical method? Ni kita panggil graphical sebab dia ada diagram. So, daripada diagram, roots dia adalah x-intercept. X-intercept siapa? Between the graph and the x-axis. Ingat macam tu, simple je. So, ada dua jenis graph yang ni. A greater than 0, smart graph. A less than 0, set graph. So, sama saja dua-duanya adalah roots bila ada x-intercept. So, x-intercept ada satu lagi. Contoh dia, kalau saya buat contoh fx dia macam ni. Dia ada banyak kes tau, salah satu contoh. It can be like this. There's only one x-intercept. Kalau satu saja x-intercept means for this graph or this quadratic equation, there's only one root. Sebab tadi dah bagi tahu kan, first slide tadi, quadratic equation can be less or equal than 2. So, less can be 1. Can be no roots at all. Macam mana kalau tak ada roots langsung? Means tak ada x-intersection langsung. Tak ada x-intercept. Macam mana tak ada x-intercept? Contoh, ni saya bagi contoh je tau. Kalau tak ada, mungkin ada kat atas macam tu. Tapi untuk awak, exam, biasanya dia mesti bagi at least 2 roots untuk awak. Okay, example 5. For each graph of quadratic equation below, mark and state the roots of the given quadratic equation. So, this is first quadratic equation. A dia, A greater than 0. C is y-intercept.
So, tengok y-intercept kat mana? Y-intercept kat sini. Negative 12. Negative 12. So, your roots are the x-intercept. 1 and 2 point. Sama juga when a less than 0, your y-intercept is 4. Ni y-intercept 4. Kalau y ada graph lah kan. So, your x-intercept or your roots are ni. Oh, tadi yang ni. Samalah graf yang ni juga. So, yang ni x negative 1 dengan x 4. So, kita kata the roots are negative 4 and 1.5 sebab x-intercept dia dekat negative 4 and 1.5. And for a negative 1, x-intercept or roots are negative 1 and 4. So, saya ulang balik. Kalau kata roots, untuk graphical method paling senang, cari x-intercept. Kalau x-intercept, what is the value of y? Betul, 0. So, bila awak ingat, x-intercept, ini kena faham Bila awak faham x-intercepts, untuk kes ni fx kan, dia bukan y. So, fx equal to 0. So, kalau tak ada graph, awak ada equation, macam mana nak cari roots? Roots is x-intercept. So, fx 0. Macam mana? Daripada sini boleh terus dapat. Kalau tak ada sini, dia buat fx. So, fx kena substitute dengan 0. Okay, tengok example yang ni. Determine whether each of the following values is a root of the given quadratic equation. Tengok first slide tadi dia kata apa? If the value of x satisfy the quadratic equation, then that value is the roots for the quadratic equation. So, kalau kita masukkan value dia dapat sama equal to 0, nilai x ni, maksudnya x ini adalah roots. Kalau kita substitute x, kita tak dapat equal to 0, dalam kes ini, maksudnya that x is not the root. Okay, macam tu je nak tengok. So, kita tengok first untuk x equal to 1 dulu. When we substitute, dia akan jadi macam ni. Kita buat saja equal to 0 kalau awak nak buat lah. So, awak nak substitute ni saja pun tak tunjuk ni pun tak ada masalah kalau paper 2. So, kalau paper 1 tak kisah jalan kerja macam mana. So, 2 minus 7 plus 3. Dapat tak equal to 0? 2 minus 7, negative 5. Negative 5 plus 3 dapat negative 2. Negative 2 is not equal to 0. Since tak sama, so kita boleh kata therefore, x equal to 1 is not a root for this equation. So, kita try x equal to 3 pula. Substitute again. 2, 3 square, negative 7, 3 plus 3. Dapat tak equal to 0? Kita tengok So, bila awak simplify yang ni, awak dapat 18 minus 21 plus 3. 18 minus 21 dapat 3. Negative 3. Negative 3 plus 3 equal to 0. 0 sama, kan? Bila sama, kita tahu, therefore, x equal to 3 is a root untuk equation yang ni. Simple. So, kalau soalan nak tengok determine whether one or two value is a root for that particular quadratic equation, kita substitute. So, tengok example tu. Ni masih lagi kita substitute. Cuma, ada satu perbezaan dalam equation ni dengan equation tadi. Siapa nampak? Apa perbezaan dia? Betul. Kalau tadi, dia bagi equal to 0. Sekarang dia bagi equal to 3. Siapa nak jadikan dia ax square plus bx plus c equal to 0 boleh, tak ada masalah. Atau nak biarkan macam tu pun boleh. Sebab kita cuma nak determining whether the value is a root or not saja. So, kita nak tengok sama ada sebelah kiri sama dengan sebelah kanan. Kita nak tengok left hand side equal to right hand side. Tak kisah macam-macam mana pun. Siapa nak pindah dulu buat equal to 0 boleh. Siapa nak maintain equal to 3 boleh. So, katakan saya nak biarkan equal to 3. Sebab tadi dah equal to 0 kan. So, when x equal to 1, kita try substitute. Kita dapat 1 square minus 7, 1
plus 5. Dapat tak equal to 3? Kita tengok 3 minus 7 plus 5. Dapat tak 3? Tak dapat. Kita dapat 1. So, it's not equal to 3. Therefore, x equal to 1 is not a root. So, kita try. Second value of x pula. X equal to 1 over 3. Substitute. 3, 1 over 3 square minus 7, 1 over 3 plus 5. Kalau dapat equal to 3 means x equal to 1 over 3 is a root. So, substitute. Selesaikan, awak akan dapat 1 over 3 minus 7 over 3 plus 5. 1 over 3 minus 7 over 3 plus 5 dapat equal to 3. So, 3 sama dengan ini. Therefore, x equal to 1 over 3 is a root. Kalau perasan, masa awak di lower form, form 1, form 2, form 3, saya tak pasti, awak dah belajar how to find the root of a quadratic equation. Macam mana cara dia? Ini cara dia. How to determine the roots of quadratic equation by factorization methods. Awak cuma belajar factorization methods. Awak tak tahu pun yang quadratic equation, kalau guna quadratic equation, by factorization method, sebenarnya awak cari roots dia dan juga x-intercept untuk graph function quadratic tersebut. Sebelum ni tak tahu kan? Sebelum ni tahu, oh factorize cari nilai x, factorize cari nilai x. Factorize untuk x square dapat 2 nilai x. Selalu dapat macam tu kan? So untuk form 4, awak kena tahu awak factorize untuk dapatkan nilai punca untuk persamaan kuadratik. So factorization method is one of the methods using to determine the roots of a quadratic equation. One saja. Maksudnya kita ada berapa cara? Biasanya kita ada 3 cara. Satu guna factorization yang paling common student pakai. Satu kita guna graphical method. Graphical. Awak dah dengar perkataan graphical pun awak dah tahu. Oh, nak kena lukis graph. Selalu student tak suka lukis graph. Sebab nak buat pasti X, pasti FX. Satu lagi cara. Tapi cara ni awak hanya belajar dekat admat saja. Tapi boleh guna iaitu guna formula. Formula dia panjang, negatif B plus minus square root. Banyak nanti awak akan tengok. So, untuk kelas hari ni, kita nak fokus pada factorization saja. Sebab awak dah pernah belajar masa lower form. So, kita recall balik. Untuk factorization, first of all, kena arrange equation into general equation of a quadratic equation. Macam mana general equation? Mesti dalam bentuk ax square plus bx plus c. Mesti susun macam ni, tak boleh terbalik-terbalik. Kemudian kita factorize. Factorize guna cara apa? Yang awak guna cara yang ada kat sini tambah. Ingat tak ni? Ada cross method macam tu. Ingat tak lagi? Ataupun mungkin ada yang nak belajar guna calculator. Then bila dah dapat, susun dalam bentuk factorization macam ni, ada 2 bracket equal to 0. Jangan lupa equal to 0. Then find the value of the unknown. Okay, kita tengok example. Tadi, first step, kita kena pastikan arrange equation into general equation. So, general equation sekarang ni, bentuk betul tak? Ax square plus bx plus c equal to 0. Okay. Question A, biasalah question A dia akan bagi yang senang dulu kan. Yang dah siap. So, kita guna saja. Dan kita factorize. Kita factorize. Siapa factorize? Guna cross method. Dalam exam, factorization untuk tingkatan 4 dan 5 SPM, factorization tak ada markah tau untuk working dia. Markah start bila awak tunjukkan bentuk awak dah factorize. So, kalau awak dah factorize, awak dapat untuk x square minus 5x plus 6, awak akan dapat x minus 3, x minus 2. Awak dapat yang ni. So, from here kita separatekan x minus 3 equal to 0, x equal to 3. Or, x minus 2 equal to 0, x equal to 2.
So the roots are x equal to 3 or x equal to 2. So dua-dua boleh. X equal to 3 pun boleh roots untuk equation ni. So graf dia bentuk dalam macam mana rupa bentuk graf dia? Graf awak mesti ada. Okay, ni smile graph kan? A greater than 0. So mesti kena 2 and 3. Ni kita sketch saja graf. Saya walaupun soalan ni tak minta sketch, tapi saya suka awak sentiasa bayang. Bila dapat jawapan kan, awak dah bayang dah. Macam mana rupa graf dia. Sebab topik ni, awak lebih kepada pemahaman graf. So, you need to understand your quadratic equation, your quadratic function, then how is the graph. Macam mana rupa graf dia. Macam mana figure graf dia. Awak dah boleh bayang. Sebab kita tahu smile, sebab A is greater than 0. Sebab kita buat AX square plus BX plus C equal to 0. A greater than 0. So, smile graph. Graf awak mesti ada intersection dengan 2 and 3. So, dalam kes ni, dia ada y-intercept tak? Ada, pandai. C is y-intercept. So, graf awak is something like this. Maafkan gambar ajar saya. Katakan ini senyum betul. Then, here is 6. Ni baru complete sketching. Betul. So, graf awak, smile graph, y-intercept 6, x-intercept 2 and 3. Okay, kita tengok. Next, B pula. Okay, dalam kes ni. First step, rearrange into quadratic equation. So, tengok. Quadratic equation ke tak ni? AX square plus BX plus C equal to 0. Tengok ujung cukup. Bila hujung bukan equal to 0, yang ni tak cukup kolom dia. Tak cukup bilangan 3 dia. So, it's not a general form lagi. So, awak kena rearrange. Awak akan dapat x square plus 7 over 2. X minus 2 equal to 0. Okay, daripada sini, boleh tak kita terus factorize? Boleh. Tapi susah untuk awak. So, kenapa susah? Sebab ada fraction. Cikgu, fraction... Tak tahulah cikgu, nombor bulat pun saya tak boleh nak factorize cikgu. Kalau fraction lagi tak boleh kan? Jadi, macam mana kita nak terminate tu? Ya, pandai. Multiply everything with 2. Bila multiply semua dengan 2, awak akan dapat 2x square plus 7x minus 4 equal to 0. Awak dapat ni. Sebab apa? 2 darab x kuasa 2 dapat 2x square. 7 over 2 times 2 awak dapat 7 sajalah. Sebab 2 kita boleh terminate. Minus 4, 0 times 2, 0. So dapat sini terus kita 1 marks. Saya nak biasa awak tahu kat mana position marks. Maksudnya, jangan tinggal step ni. Mesti ada. First, dapat 1 mark. Then awak factorize dapat equal to 0. Siapa guna calculator? Calculator akan bagi jawapan x equal to 1 over 2 or x equal to negative 4. Dia akan buat x1, x2 kan? So, abaikan x1, x2 tu, awak tahu dapat jawapan ni. Dapat jawapan ni bila awak transfer dalam ni, bila fraction saja, pindahkan 2 pergi sini. So, jadi 2x minus 1, x plus 4. Kenapa x plus 4? Sebab, cuba awak tengok, kita reverse balik. X minus 4, x plus 4. X plus 4 means kita buat x plus 4 equal to 0, x equal to negative 4. So, kita reverse. Kalau sini awak letak negatif, sini jadi positif pula nanti. So, siapa guna calculator, hati-hati. Kalau jawapan negatif dalam kurungan positif. Kalau fraction yang di bawah bawa ke depan. Positif jadi negatif. So, ini jawapan awak. Tengok. C. Oh, kita tak tengok graf dia lagi. Graf dia bentuk macam mana? Awak dah tahu x dia, x intercept 1 over 2 dengan negatif 4. Ada tak dia punya y-intercept? Awak nak ambil yang mana ni? Ambil yang atas ke nak ambil yang bawah? Tak kisah sebenarnya. Sama je graf dia. Sebab nilai x dia akan jadi sama. So, kalau awak nak ambil atas, awak nak ambil value yang sama. Boleh. So, awak tahu graf dia mesti ada intersection dengan
1/2 dengan negatif 4. So, 1/2 dengan negatif 4. Ini graf awak. So, 1/2 kat mana? Positif on the right hand side. Negatif 4 dekat sini. So, graf awak akan jadi macam ni. So, awak punya y-intercept adalah negatif 2. So, ini negatif 2. Lebih kurang macam tu graf awak. Kita sketching graf saja. So, smile graph sebab A positif. Okay, tengok C. C pula, bezanya, tadi first dia bagi terus equal to 0 kan. Tak payah buat apa-apa, ax square plus bx plus c. Second, dia bagi kat awak, tak ada equal to 0. Awak kena rearrange hanya direct saja. Kiri pergi kanan. So, boleh juga soalan dalam bentuk ni, awak dapat fraction macam ni. Kalau dapat fraction macam ni, first step, apa nak buat? Siapa yang ingat betul cross method? Siapa tak ingat hari ni dah ingat cross method? So, x minus 4 equal to 5x minus 24. Ada markah tak ni? Setakat ni SPM biasa yang KBSM sebelum ni, working ni tak ada markah lagi. Sehingga awak tunjuk dalam bentuk general form of quadratic equation. Sebab yang ni sepatutnya tak ada masalah untuk awak bila dah belajar di lower form. So, awak rearrange balik, awak akan dapat x square minus 14x plus 48 equal to 0. Awak dapat ni. Dah dapat ni, yang first mark, then kita factorize equal to 0. Ni selalu pelajar, bila dia factorize, dia forgot equal to 0. Mesti ada, kalau tak tolak markah nanti. So, mesti ada sebab equal to 0 ni menunjukkan yang awak factorize the quadratic equation. Bukan expression. Kalau expression, dia tak ada equal to 0. Dia factorize, tak boleh buat apa-apa dah. Stuck kat situ. Tapi, equation mesti ada equal to 0. So, bila awak factorize, guna calculator lah awak. Kalau bukan calculator, manual, awak akan dapat. Terbalik tak apa x minus 6, x minus 8 tak ada masalah. Terbalik pun tak apa. Sebab dia multiplication, depan darab belakang, belakang darab depan sama sahaja. Then awak akan dapat x equal to 8 or x equal to 6. So, dah dapat nilai. Ni dapat markah. Yang dua ni pun dapat markah. Okay, untuk soalan ni, graf dia bentuk apa? Kita pastikan tengok balik ni. General equation kita. So, your A is greater than 0. Means smile graph. Then, awak punya y-intercept is 48. So, graf awak tinggi lah kan? So, jauh lagi tinggi. Yang ni saya sketching je tau. So, graf awak macam tu. Sini ada 6. Sini ada 8. Sini 48. Macam tu graf awak. So, saya harap lepas ni semua orang dah pandai macam mana nak sketch graph. Kalau dah pandai sketch graph, plot graph lagi lah kacang sebab ada value kan. Okay, last but not least, D. Example. Ini adalah empat bentuk yang mungkin yang boleh ditanya. Yang biasa ditanya pun dalam bentuk ni saja. Jaranglah dalam bentuk lain. Cuma bentuk A tadi yang paling mudah panjang tu jaranglah. Sebab yang tu kategori soalan paling mudah lah. Ini dia menguji awak punya pengetahuan sebelum ni. Okey. Kalau tadi cross method, sekarang tak ada fraction. Tak ada fraction, dia ada bracket. Kalau bracket, kita guna apa? Saya tanya, saya jawab sendiri kan. Biasalah kalau buat record tu. Kalau dalam bentuk bracket macam ni, kita expand dia. Kalau expand, saya suka buat macam ni. Kenapa? Kita nak bagi tahu yang kalau yang ni paling bagus bila awak jumpa negatif supaya tak confuse. Since positif selalunya tak ada masalah lah walaupun awak tak buat. So kita multiply hati-hati. Y times Y dapat Y square. Y times 1
2y plus saja sebab semua plus. 2 times 1 plus 2. Yang ni 2y plus 22. Macam mana dapat? Siapa dah lupa tu, ni kita multiply saja. Since plus, kita plus saja. Equal sign dekat sini, jangan ubah. So, kita simplify yang ni dulu. Y square plus 3y plus 2 equal to 2y plus 22. So, kita bring everything to the left. Kita dapat y square plus 3y. Y jumpa sebelah y. Plus 2 minus 22 equal to 0. Awak dapat y square plus y minus 20 equal to 0. Betul tak? Okay, dapat yang ni. Ni dah simplify dah. Tak boleh nak simplify lagi dah. Dah dapat. So, this is your general equation. Dah dapat general equation. Kita terus factorize equal to 0. Factorize, awak akan dapat nilai y berapa. Siapa guna calculator, dia akan dapat negative 5 dengan 4. Means kat sini y plus 5, y minus 4. So, selesai. So, untuk soalan ni, graf awak bentuk apa? Smile or sad? Ya, still smile sebab kita tengok yang ni. Smile graph, hati-hati yang ni. Y awak, soalan ni dia bagi y tau. Walaupun y, tapi awak kena tahu y ni adalah roots. Roots means x-intercept. Walaupun dia awak biasa buat paksi y. Jangan. Ingat y tu y-intercept. Tak. Y, walaupun dia guna variable y, unknown y, tapi y adalah x-intercept. Tu yang saya nak awak faham tu. Y, value untuk factorize, hasil factorize awak, roots awak adalah x-intercept. Takut saya pun salah sebut. So, x-intercept, so graph awak, smile graph. Since y dia square positive, awak punya y-intercept is negative 20. Yang ni negative 20. Dan kat sini x-intercept negative 5. Yang sini 4. So, bila dapat graph, walaupun diguna variable y, tapi awak tahu itu adalah value of x-intercept. Okay, that's all for today. Awak boleh start buat page 7 and 8. Kalau ada soalan, boleh tanya saya dalam group WhatsApp kita nanti. Okay, bye.